Salam sejahtera rakyat Malaysia. Info hari ini, perjuang nasib bela PMJ tawar khidmat peguam secara percuma. Sejak beberapa hari lalu hangat diperkatakan mengenai kes perbicaraan tentang pengabaian dan penganiayaan terhadap anak istimewa adik Bella. Perkara itu turut mendapat perhatian istri kepada Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim, yaitu Cik Puan Khalida Bustamam. Menerusi satu entry di Instastory, Cik Puan Khalida berkata dengan kuasa yang dimiliki, beliau mahu membantu dengan melakukan apa saja demi menegakkan keadilan buat adik Bella. Selepas Cik Puan Khalida, giliran Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim turut menawarkan khidmat peguamnya secara percuma bagi menjalankan arahan memerhati. Tunku Ismail berkata, beliau akan menghubungi Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datu Seri Rina Harun berhubung tawaran tersebut. Saya telah berhubung dan berbincang dengan peguam-peguam saya mengenai kes penderaan Bella. Kes ini sedang berjalan di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur dan pihak pendakwaan kerajaan sudah memulakan perbicaraan terhadap OKT dalam kes ini, katanya. Tambah Tunku Ismail, kes pendakwaan pada ketika ini melibatkan dua pihak, yaitu pendakwa raya kerajaan bagi pihak kerajaan awam dan peguam Bella yang dilantik untuk mewakili tertuduh. Saya akan menghubungi Menteri Pembangunan Keluarga Wanita dan Masyarakat, Datu Seri Rina Harun, dan menawarkan perkhidmatan peguam-peguam saya secara percuma untuk menjalankan arahan memerhati bagi pihak Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat untuk kes ini, katanya. Terdahulu Tunku Ismail ada memuat naik kembali perkongsian istrinya yang menggesa keadilan buat Bella. Sekian info hari ini. Terima kasih.